Hai, good morning. Walaupun sih masih cuma tak lama sekali. Aduh, masih di aje. Aku lupa ikut kui tri bapa. Aduh, kui jaga tu aje. Orang club ke kui tri ema ada pihak punya bapa. Besin ke apa kap ke kap tegi itu aduh. Dius ke kita angkat pergi. Aduh na, aduh yang petuh gigi ya. Aduh, aduh hal akan dah dukan poci ke. Tengah tengah, apa macam sah bapa? Sah dek. จ้าเลยจ้าตั้งไงดีอ่ะสปุ่งยำเทียงเงี้ยเนี่ยตั้งไงดีกว่าทำไมจักจ้าดีกันจังเนี่ยบ้างปะอืมอ่ะมาขายตาตัวเลยอ่ะสวะไอ้จุดจักจ้าทุ่งน้องเต้าเงี้ยดูกันอ่ะเออวันก้าหงส์ไม่หงส์จ้าเราเก็บก็ดูเลยจ้าเลยอ่ะสก๊อตอีนู่นเหรอไอ้จ้าทีรำทีรำบ่โอ้ไอ้จ้าทีเลยเลยใส่จ้ากูจะจ้าดูเลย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 ดูเ
Kuy, ano nga, mana, kasi na kayo ko. Ano nga, ano nga, sum, ski home, kagay sa abo sa uzin, ano nga, hype niya po ko. Ano mo siya, lotion, bra, lotion, tapos di kante. Ay, hindi lotion, bro, hindi luwari po ko. Ito, kante, may tok sa rani. Ay, nga, lagi. Ito kayo, matok, tantok, kaya tulak talaga siya, dum. Ay, yeah, ito. Yeah, mga kasi, dum, dukaan, dum. Tuk-tuk-tuk terlalu na, dukaan orang paham ni, terlalu kena, salah ni, yang benar. As, sing matak tadi kap terak ke view je ko, sing matak tadi. Atung ke halo, dukaan apa? Lambi ke jahat, u lah ke yang ni, tu. U ke udah berarti kong dia ke, u di ulam berjaya, ayin dah di ui, tu. Lambi je. Sari ya, bintang pasal tu ni. Tu, sini lah, ayin ke nang saitung ni nampak, ayin ke nampak. Inau bang, tak ikan fighter, ayku. Nah, William. Si kapu William. Abjad. Si kapu apa? Hai terus ni Abjad. Hai. William. William. Hai. Mui mui ahung kan ni lak minyak. Asin dah ikan tu pak. Tu. Pasal ni. Lak cawan aja dekoh. Nai lagi no. Mask upe, aduh ga. Kau SOP pernah adun lah esen. Tadi tu yau le. Kantor sama kau teruk pun tak, aku tinggal tak kok. Jadi macam jadi, mana mata kuku. Wow, pancai sih macam jadi kok. So nak kan gigi biu sih jom ne, pan pasawan. Ini dia ni, aku sih kan kahal ni sih. Wah king cengkal ni sih. Kau cengkal ni mana? Losan lo, losan lo, losan lo, tu losan lo. Pring tau sih, pring, pring, pring. Kau. Pring tau sih, losan lo. Pring masam tau kau sih. Ah William tu dah. Eh kau sih, losan lagi. Ha? No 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 no. Kau dah nampak? Kau dah hafal lagi pak? Nasi kan tu sih, ngaksam dia lama tu. Main ngaksam dia lama tu tahu ni apa? Sih dah. Lady tu, alat itu. Kau kau hantu macam apa? Kau kau foto kampi ni. Tak kat perahu William. Ha. Pagi tahun dah. William sih. Pagi tahun. Hai je. Hari talak tengah ni bokok. Di home kadidum lele. Ado, kau mazeh. Si dah sah thong tu itu lele macam kejar no. Kena sah gigi thong dia nak kano hujuk kau. Kalau nanti sahaja, tenang aja, aku belum tahu. Oh, thoki thoki. Nanti sahaja, tenang aja. Thoki thoki thoki. Anak dressing tuh thoki ya. Ada bukan dong thok nama. Ia minat si. Ado, aja aku mana hingjang mesti luaran memukah. Hingjang si cawuri, oh lama le. Ado ka, kanggo kanggo si nak inoh ngong dah lah si. Ngong nama mat matcak si le. Jangan mesti luar ke kisah le, suh le, si le. Ado ka, kanggo ngong tu si nak. Kalau kah, kanoga, duga, kay, diri, hamba kong deh, itu duga, segi cina juga. Saya di tukan semua di mana itu. Cakap tak satu macam tu juga bukan. Kuijang do, masai gitu, kiki, oh, sokri ka, kanggo, enak kita ngomong leba. Anak, adun tak satu kiki, aduga, satu kulur kan dah hairak. Ya minat, tak satu kulur kan dah hairak. Abu tak satu abu. Abu, si caksa pun di luar dia buka. Ayat tentang ayat yang satu. Kalau, itu mahal, macam tu. Sogri tu, matuka.
aduga kanggawa aduga ngasagi bora aga dum kha ame ko mana aduga dum phana dum chasang re adu ai video je ngasigi di matang sai dum le sanjar ge video je mem no bita di like to ko bi jano share to ta bi ramo aduga ano bi ta di subscribe to bi ramo ko aduga comment so bi sam bi ramo ana ngasigi di mem to sanjar ge ngasigi di mem kainar je mem kang lipak na ya free mem good night bye bye.